Malam ni kami nak pergi lagi flea market Stadium Darul Aman. Macam uptown lah, uptown. Kalau bela-bela KL sangat-sangat uptown lah. Dulu duk balik Kedah duk lalu tengok orang ramai kat keringin nak datang. Gajah matilah nak pokok senang. Hari ni kami datang awal sikit, banyak kedai baru nak buka. Dari alok setak 5 minit saja boleh. Tu stadium. Macam semalam ni ah. Ni tak ada gambar ni, teruklah ni. Kola ketik, kola nerak. Datang lagi sekali malam ni. Tapi laut hilang. Gunung cerai, gunung kayang. Atas bukit boleh nampak. Ada orang nak beli anime punya figurine. Luar terbentang. Itu kan duit untuk beli baju sukan. Alamak. Sup bandel. Awal lagi. Tak ramai orang datang lagi. Ya, tak ramai lagi selasa. Padang pusing, sungai tiang, bukit raya dalam pendang. Kolari mau sudah terbilang. Bukit lada kubung panjang. Kalau nak mai boleh tanya orang. Sungai Tani di Kambatu. Tanjung Dawai lalu kun situ. Pantai Merdeka air nombor satu. Boleh mandi bawa anak cucu. Tak dan balik boleh tidur tang tu. Tak ada dah pegang kamera. Kota sarang semut kuat cempedak. Pekan gurun makin segak. Pekan baling tapi boleh nampak. Pekan kuling kelang paling banyak. Dah jadi bandar asal dulu semua. Loh lagi ya lo. Ayam hangat, ulu legum. Buang penyakit, gata resedung. Bukit hijau masuk dalam kampung. Ayam terjun bergulung-gulung. Cari tak jumpa boleh minta harap. Baju merah lembut. Bala batas pek. Kampung di Kedah memang pelik nama. Gajah matilah nak pokok sena. Jalan dah elok kalau nak pi sana. Dari alok setak 5 minit saja boleh jumpa Bukit Tembaga. Kipa. Kola nerang. Nama kola tapi laut hilang. Gunung cerai, gunung kayang. Atas bukit boleh nampak bendang. Hijau kuning luar terbentang. Dia nak apa? Cukup ada dia puas hati. Dah puas hati ya? Oh itu? Badan ni ya? Ramai-ramai dia membeli apa? Padang pusing, sungai tiang. Bukit raya dalam pendang. Kolari mau sudah terbilang. Bukit lada kubung panjang. Kalau nak mai boleh tanya orang. Okey, satu lorong dah habis. Kita masuk lorong lagi sebelah. Lagi sebelah ni banyak makanan. Pantai Merdeka air nombor satu. Boleh mandi bawa anak cucu. Tak dan balik boleh tidur tang tu. Kami mencari makanan.
Kota sarang semut kuat cempedak. Pekan gurun makin segak. Pekan bahagian pekan kuling gelang paling banyak. Dah jadi bandar. Apa balik kau buruk ya? Tu Odin ni. Ayah hangat ulu legung, tuang penyakit kata resedung. Bukit hijau masuk dalam kampung. Ayah terjun bergulung-gulung. Cari tak jumpa boleh minta tolong. Bala batas apa kampung di Kedah memang pelik nama. Gajah mati langak pokok sena. Jalan banyak dua katut sana. Dari alok setak 5 minit saja boleh. Dua track shoot Bukit Tembaga. Bek kola ketik kola katut lagi. Makanan tak banyak. Nak kena pergi cari makanan. Atas bukit boleh nampak bendang. Hijau kuning luar terbentang. Okey, dah habis dah perjalanan kami di flea market. Tujuan utama nak cari makanan, tapi tengok tak ramai yang jual makanan. Sungai Tiang. Orang dah makin ramai. Dalam pendam kolari mau sudah terbilang. Bukit lada kubuk panjang. Kalau nak mai boleh tanya orang. Okey, kami nak balik. Orang dah start ramai. Tu sebelum diorang sesak, jom kita balik. Bye bye.